Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk kebocoran dokumen terbaru yang mengaitkan keluarga Daim kepada dana amanah bernilai lebih RM240 juta. Penyedia perkhidmatan di Kepulauan Cayman telah membocorkan dokumen yang mengaitkan keluarga Tycoon Malaysia dan bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin dengan amanah luar pesisir yang tidak didedahkan dengan aset yang dikatakan bernilai ratusan juta ringgit hari ini. Pendedahan itu dibuat semasa siasatan berterusan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terhadap sumber kekayaan Daim selama bertahun-tahun selepas kertas Pandora oleh konsortium penyiasatan kewartawanan penyiasatan ICIJ pada 2021. Dokumen yang bocor dilaporkan datang daripada Genesis Trust and Corporate Services Limited, sebuah syarikat yang berpangkalan di Cayman Island yang menawarkan perkhidmatan seperti pembentukan dan pentadbiran syarikat, pendaftaran dan pentadbiran perkongsian, perkhidmatan amanah dan perkhidmatan pengarah. Memetik penyata kewangan, Malaysia Kini melaporkan nilai ZA Trust meningkat dengan ketara pada 2020 berbanding 2019 apabila ia memperoleh RM198.74 juta daripada penilaian semula pelaburan tidak disebut harga. Pelaburan ini adalah saham dalam tiga syarikat berdaftar luar pesisir iaitu Brentwood Holdings Limited, Copperfield Investment Holdings Limited dan Straits Properties Holdings Limited. Ketiga-tiga syarikat itu dilaporkan bukan milik penuh ZA Trust tetapi memiliki hartanah di Amerika Syarikat dan United Kingdom. Portal berita itu juga melaporkan bahawa sekurang-kurangnya dua daripada tiga syarikat itu mempunyai hubungan dengan Daim di luar ZA Trust melalui individu yang dinamakan sebagai Francis Donald Ventura. Kedua-dua syarikat yang dimiliki oleh Ventura juga berada di bawah pemilikan dua amanah luar pesisir, satu daripadanya berkongsi bangunan pejabat yang sama dengan firma yang menguruskan amanah keluarga Daim di Kepulauan Cayman. Ventura disenaraikan sebagai pemegang amanah untuk Yayasan Ilham Amal yang diperbadankan di UK yang ditubuhkan oleh Naimah pada 2016 dengan Amir dan Amin dilantik sebagai pemegang amanah pada 2017. Melemel tidak dapat secara bebas mendapatkan dokumen bocor yang dilaporkan untuk pengesahan tetapi dapat menghubungi Peguam Tan Sri Tommy Thomas yang baru-baru ini bertindak untuk Daim dalam cabaran undang-undangnya terhadap siasatan berterusan SPRM. Saya tiada komen, sila tanya mereka terus, kata bekas peguam negara itu kepada Melemel pagi ini. Melemel sedang cuba menghubungi Daim dan keluarganya serta SPRM untuk mendapatkan ulasan.